Dalam memastikan perintah pergerakan kawalan dipatuhi, pasukan keselamatan memainkan peranan penting untuk mendisiplinkan orang ramai. Sejak PKP mula dilaksanakan pada 18 Mac lalu, anggota PDRM sentiasa berada di mana-mana bagi memantau pematuhan rakyat Malaysia. Semua itu dilakukan dengan satu tujuan, iaitu memutuskan rantaian COVID-19. Kita ikuti laporan wartawan Ayu Nurehan Saleh. Di Pahang, Ketua Polis Bentong Superintenden Zaiham Muhammad Kahar berkata, semua masyarakat perlu memahami tugas penguatkuasaan diperlukan agar semua pihak mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Bagi memudahkan urusan penguatkuasaan, sebuah pasukan Task Force COVID-19 daerah Bentong ditubuhkan yang turut dibantu anggota rela dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM. Dalam 24 jam mereka akan memantau kawasan IB di Bentong lah, supaya mereka semua yang berada di dalam kawasan pentadbiran IB di Bentong ni mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Selain itu, Polis Bentong juga menggerakkan anggota daripada bahagian pencegahan jenayah dan keselamatan komuniti bersama kereta peronda dan unit bermotosikal untuk membuat hebahan terutama di tempat tumpuan orang ramai. Anda dinasihatkan untuk berada di dalam rumah jika tiada keperluan penting untuk keluar dari kediaman. Khidmat drone daripada Pasukan Gerakan Udara PGU juga diperlukan bagi melakukan hebahan menerusi udara. Selain itu, katanya 5 sekatan jalan raya SJR di daerah Bentong termasuk di Plaza Tol Bentong, Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak dilaksanakan. SJR di laluan-laluan tikus juga dibuat bagi mengurangkan pergerakan keluar masuk masyarakat ke bandar atau daerah lain. Langkah berkenaan pada masa yang sama turut membantu polis mencegah aktiviti penyeludupan dan lain-lain jenayah. Beginilah tugas petugas barisan hadapan di Tol Bentong ini pada setiap hari tanpa mengenal siang atau malam ataupun hujan ataupun berpanas di sini dalam usaha mendidik masyarakat agar mematuhi SOP yang telah pun digariskan kerajaan dalam memutuskan rantaian COVID-19. Dan usaha ini wajar kita hargai tanpa mengira siapa kita ataupun tanpa mengira darjat kerana wabak ini tidak mengenal siapa mangsanya. Namun tidak dapat dinafikan ada juga segelintir masyarakat yang masih berdegil dan ingkar arahan PKP. Contohnya bila kita tanya kenapa nak bergerak di satu daripada sini ke Kuala Lumpur dan sebagainya, ada yang menyatakan nak tolong potong rumput, majikan dan sebagainya. Tapi pihak kami akan mempertimbangkan bagi kes-kes atau permohonan yang melibatkan kecemasan dan juga yang telah dibenarkan oleh dalam SOP MKN. Apa yang pasti, sebarang penguatkuasaan oleh pihak berkuasa bukanlah untuk menyukarkan pergerakan namun demi keselamatan dan kesihatan kita sendiri. Laporan Ayu Nurhan Saleh untuk Berita RTM.